So ada Cerim Whisper dekat situ. Dah setengah jam ni, aku rasa sempat kot kalau kita nak buat quest. Potion Hoarder, what? Potion Helper? Aku tak ingat lah nombor. Potion Maker? Berapa dia? Potion Seller. Potion Seller. Dia nak bunga. Oh shit. Babish. Grim reddish root. Oh shit, motherfucker. Oh. Mak dia boleh tembak aku vertical, bhai. Tak boleh jadi ni. Tunggu hang situ. Tengah mai. Ambil kan? Ambil. Bodoh. Okey anak. Oh my god. Not enough space now. Kita pakai ni kan, lol. Hoodie ni tak lawa tu. Kita discard. Kita tak dapat duit ya. Oh, dia destroy. Sheesh. Aduh. Nak balik jual ke macam mana? Destroy je lah. Armor dengan weapon je ni. Atas tu ada terkarun. Hello. Mungkin aku dulu pun selalu guard, apa, selalu dodge lah. Tapi aku harap aku dapat juga belajar parry kan. Nampak macam badass. Oh, hello. Bleed oil. Dia pun tak pernah pakai ni. Perry pula. Perry shield. Turun. Please. Duduk turun shit. Oh no. Oh my god. Centu mati. Oh my god. Tapi jual barang tu.
Kita kan spawn kat luar tu kan, atas tadi, sebelum kita masuk gua tu. Hello. Urban Glades. Nak sell 8 7. Dia jual yang ni ya. 5 tangan sebelah. Oli 15 ni yang sama kita jual eh. 9 45. Uluh dengan 9. Okay, dah kot. Sikit-sikit juga ruang. Even grifter meets. Oh, sama. Nak jual. Okay. Dah repair dah. At least kita buat barang sikit. Chowder. Ooh, let's go. Round 2. Fight though. Tapi aku dapat fast food tu pun dah cukup elok lah. Lari tak pakai stamina aku lagi best. Malah lagi nice. Kadang-kadang okey ke macam game yang ada macam loading screen macam ni. Tapi tu loading screen dia biasa sangat. Hitam je. Maybe dia nak buat continuous. Macam tak mau ada loading screen. Macam loading screen minimal ke. Tapi sistem lah kan. Aku rasa dark kot. Susah nak buat macam tu sebab map dia lain. Yang pastinya dia pun punya apa, enemy dia tak respawn balik lah. And souls kita tak hilang, which is the best ever. Dan screen dia bagi aku anxiety betul. Hitam je ingat crystal tadi tu. Biasalah early access lagi kan, tapi tu lah. Selalunya early access dah jugalah loading screen. Ada macam gambar-gambar ke apa kan. Sekejap. Tak check lagi kat bawah ni. Arif ni. Aku ingat ada jalan lain ke apa.
Dah biasa berhenti lari kan sebab aku ingat nak ada stamina. Tapi mamat kalau lawan dua orang mampu ya depan ni. Agak sekok ya pasal aku dah. No no no, dua-dua pasal aku. Ish. Eh. Oh my god. Yeah. Mati ke? Mati. Yay. Oh, ada kelemahan gravity. God damn. Nice. Ini boleh pedi aku. Wow, wow, wow. Ah, god damn. Oh, crap shadow dah pergi balik. Hello. Dia macam nak umpan aku pergi situ. Aku tak mau. Mari sini wey. Ah, fresh blood. Mohon, mohon. Ui, aku nak punya weapon. Ow. Ouch. Ooh, let's go. Bring up. Eh, silap tekan. Level apa? Ya, nyawang stamina bagi 15 lalu. So, kita fokus. That's dirty lagi. Aku tak mahu turun bawah. Oh, boleh, boleh. Naik tak, naik tak. Dia makan nasi bujangnya. Nasi, tak ada nasi bujang. Ada ayam. Ada ayam juga. Habis ayam semalam. Ayam semalam. Oh, tak ada ayam semalam. Mamat ni dia range attack aku pula. Aduh, saya nak kena pergi sana. Lompat. Tak boleh jauh. Tak boleh lompat jauh. Is that the thing yang dia mau? Think so. Maybe ada boss fight kat sini. Oh my god, this feels like a boss fight. Oh no, man. How to go down there? Basically, it's like impossible. How? Maybe dia ada ability lompat jauh, maybe. Teleportation. Aku tak tengok sangat video yang dia release gameplay ke apa game ni. So aku just tengok orang try yang dapat close beta kan.
Tapi aku tak tengok betul-betul detail, macam tak khusyuk sangat. Just tengok-tengok, you know, macam mana dia punya fight apa semua. Touch Iona's bloom. Aku besi dia dekat situ. Aku mimpi ke ni? Potion seller detail. What? Mana detail? Ni. We found Iona's bloom, but as soon as we touch it, something is the world's unravel. A new path revealed. We must climb up higher. Oh. Climb higher? Ni, new. Climb higher. Balik ke? Oh, ada tangga. What? Dia baru ada tangga, bai. Tengah high ni, bai. Path, maybe? No? Ta-da. Ooh, hello. Let's just shortcut terus eh. No. Ooh. New path. Oh, so kena naik atas lah. So kita pergi naik atas lagi. Oh shit. Okay, babe. Dua kali dia buat lah. Oh, sedap. Mana dia dapat? Bila? Ah. How to go up there? Oh.
Hmm. Oh my god, aku hampir jatuh dia. Shoot. Dua jalan, aku tak tahu yang mana satu. Oh ni tadi. Ya. Yeah. Babish. Ulul. Artemisia root. Heal. Sebab aku takut. Oh my god. Oh, jauh gila dia punya range pula otak dia wey. Oh shit. Oh my god. No no no. Tengok dia sini ku. Cepat lah. Oh no, aku mati. I hate you, motherfucker. God damn. God dang it, man. But the enemies is not respawning back. We failed to make it back to Barcos. We must attempt to reach Iona's bloom again. Oh, okay. I think we have to go Marcos. Yeah, Marcos. Who is Marcos? Question sale itu kah? So we just have to go to the Persian sailor dulu ke? Aduh, aku tak mahu terjun tapi. Ingat aku kuat ada jalan kat situ lah. So just try my luck there, but it's no luck. So go back to the potion seller. Oh no. Of course. That's why. Okay. So the direct route, that's why the direct route tak boleh.
It's just too narrow, so aku tak warni sebab tinggi. And tangan aku dah start berpeluh. Lepas ni kena lari kan. Aduh. Oh my god, this is the worst. Are you kidding me? Nyamuk, aku punya healing dah habis eh. Better sebab kita nak lawan yang tu. Kita guna yang ni. Oh yeah, we got the got bombs. Kita guna yang tu kah? Okay, I know what to do. Don't know what to do. Now I know what to do to myself. I know what to do with myself. Silam. Berpeluh siu platforming. Okay, kat sini kita minum stamina ni. Then kita bubuh dekat bomb kat situ. Oh my god, nampak hampir je. Azure bleed. Oh my god, that was worth, very very worth. Macam ni asal banyak sangat kali kena pukul. It's very rare item. Is that it? Iron ore. Maybe. Bismillah. Actually, I hate that. Are you kidding me? Can I skip? Oh yeah, I can again. Fourth time is a charm. Very very glad dia punya monster ataupun enemy dah tak respawn, which is I'm very grateful. The developer, thank you so much. Very satisfying dah, ting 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 ting.
I hate that happen. God dang it, man. Are you kidding me? Aduh. Itu lah macam memang aku aim salah ke? Ataupun memang last minute tu aku ter tukar sikit dia punya arah ke? I don't know. Tu pun nak jadi ke tu? Duduk sini kita ke bawah aja. My god fucking bitch. Wait, how many? 10, okay. To me. Was impossible to retrieve Iona's bloom. The flower tore the braces and transformed to cave around the cave around us. Should return to Marcos. Oh, you kidding me? You're shitting me right now. Okay. Which is otherwise left unspoken, and poisons anyone else who touches it. Perhaps you are worthy. Here, a token for your efforts, and for your most amusing foolishness. You say you came by way of sacrament. I hate the city. That stench, that scurry. But maybe there are more people there deserving of my gifts. Yes, a decision. I shall enter its walls and offer my services. Once I catch this damn beetle. Okay. Potion seller. So, for anything else, maybe. I come from a long line of potion masters, and I am proud to say none of us have died by natural causes. I come from a long So, mana kita complete the quest?
Something like that, right? Ah, yeah, completed. Okay. It's bounties. No, you have no bounties. You have no challenges. Yeah, kan boleh beli something like that, huh? I mean, recipe. So dekat sini kita punya exploration kali ni. Maybe on the next stream kita akan jalan belah ni, maybe ada jalan. I think should be. No, doesn't have a way here. So aku dah cari pickaxe and shovel and juga axe. Untuk ni lah terbang pokok. Pickaxe tu, aduh, hancur lah pula. And aku pun nak kena pergi dekat apa, Fillmore. Tu apa, repair aku punya armor. So, semua armor aku dah merah dah. Oh, ring pun sama. Ah, damn. So, kita jumpa lagi on the next stream. Thank you sekali lagi Asuka for the raid. Kita jumpa lagi on the next one, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And bye-bye. Jom. Sebelum aku lupa, aku ada. Yeah, pine fish rod dengan pine fishing rod. Okay, kita ada dua fishing rod yang kita tak guna. Well, open, kita jumpa lagi, guys, malam ni. Hello, jangan blur. Blur ke? Okay, blur. Timang blur tadi. Kita raid. So kita boleh raid. Tak ada siapa. Serius lah. Tak siapa tengah live. Hmm. What? Aduh, lawa. Okay, kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Good night. Good night dulu. Habis selamat malam. Selamat berbuka siapa yang bersenang.